Ada bling-bling ni kah? Ada. Ya Rahman. Senangnya. Lama tangan angkat rawai macam. Oh dia. Oh ada. Konten. Alah tak driver. Mentong juga lah. Aduh. Kecil lah. Subscriber. Ada ni kita menjadi ikut dengan ni. Subscriber. Awak. 4 kilo. Mana kecil. Bayan. Subscriber. Subscribe. Ikan. Ada lagi. Wah. Hello eh. Jalan ni. Sing buat merah, sing buat sorry. So. Ribu. Jauh lagi. Dua sama ada lagi. Rawai dari sini datang ni. Bawa. Bawa sini kena ikan. Iya. Lama tak tengok lagu sorang ni ya. Waduh tak ada. Kita tak yakin kat tunggu gini. Dia lagi punya. Kanan tu. Banyak makan. Bahaya lah bersampah. Oh, ada sih. Kesuai ni. 2 kilo. 2 kilo. Lama umpan yang ada gabur ke. Tapi yelah jenis-jenis malung ni gabung makan. Sampah. Lah bu. Maaf ya sahabat. Ini sampah. Ini mabuk kena kecam ni kat media sosial ni. Tak pungut balik. Gabung dikasih. Ada subscriber. Lupa tunjuk ikan subscriber. Oh, bocil sikit lah.
Potong andal. Subscriber mak ini dah 20,000 view. Kamu dah laso. Dia ikut ayam ni. Jangkaran. Oh, no. Subscriber. Tak ada ayam. Bulat tu koyak aku rasa sebab tu buat lepas. Ya. Senang koyak. Semua bonyo tak ada buat. Kena atur rawai ayam macam kecil sikit Ayam besar ni lama. Sabat. Gigi sabat. Sono dia. Gopur itu. Apa memang kena banyak cut video buat sampah. Lepas ni bawa tong sampah kan tu konten. Makin bertambah subscriber. Tak tahu kena jadi umpan. Oh dia. Kecil lah. Mak senang. Oh, Mak rosak pula. subscriber, senangin subscriber. Ikan macam besar, ikan macam. Boleh laut tu. Video ni. Rawai dah tak lupa subscriber. Mak Wah, takkan tu besar. ketam subscriber, ketam kawan, ketam. Bayang-bayang lagi. Sebelah itu. Dia labur sikit.